りビルがあったし。Baru batu dan kita mamar. Sari, ondo tiga to. Wanda masari obab nai. Daily, look nilai icha kulle 5 choda sari bos tak otari. Mana baik tu? Dia ayam muzam muat. Gari turkan na? Gari asa? Gari nai. Ini orang tu cycle lile balik tu, dengar? Bari tak le abu apa lah nas siaran nostru itu. Awak siapa lagi? Asma tu terkalah lagi. Ya dosuk bayar. Ya kon, apne ra auto kepala salah itu. Ais daily asal sedih ke agak tertek income asa. Ini highway rasta madya. Jatir ra high bolbe. An naole tamabe. Apne ra teme jaben. Pesanda niya jaben. Sara din income kore. Sandai, bari tu jual aja pun asyik susu dek. Ya kata tengah income kori. Dengan kisun tu rasta, itu natural rasta. I auto, amda auto, ekbare posik kon show kari. Azen, dokpota show kari. Diving, unno tamu nebus dia. Diving, license. অভিজ্ঞতা সহকারে প্রদান করা হয় এখানে সব উপস্থাপন করা হইতাছে